السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كتيريني. الحمد لله. الحمد لله. شكرا عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا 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 Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'am Yang berbahagia DJ yang bertugas DJ Haja Fairuz bin Haji Nurdin Sedang pendengar Aikim yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Nabi SAW telah bersabda dalam satu riwayat daripada Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah mahu kebaikan untuk dirinya maka Allah Subhanahu wa taala akan menfaqihkannya di dalam agama Barang siapa yang Allah mahukan kebaikan kepada dirinya Maka Allah akan memfakihkannya di dalam agama Apabila seseorang itu dilorongkan Di dalam ataupun di atas lorong Fakih pada agama Ataupun tafakuh dalam perkara agama Sebenarnya lorongnya itu adalah lorong yang di sana ada kebaikan Dan lorong tersebut akan membawanya kepada syurga Sebuah sabdaan daripada Nabi SAW Man kharaja Fi talabil ilmi Fahuwa fi sabi lillahi hatta yarji' Siapa yang dia keluar daripada rumah dia Untuk menuntut ilmu Dengan niat untuk menuntut ilmu dia dianggap berada di jalan Allah Dia dianggap berada di jalan Allah Sehinggalah dia pulang hmm. Selalu kita menasihati para pelajar Untuk kekalkan niat Saya adalah pelajar Saya masih lagi belajar hmm. Kerana apabila satu orang Mengekalkan niat saya masih belajar Saya sedang belajar Saya di atas jalan belajar Maka dia dikira berada di jalan Allah sehingga dia pulang Sebuah sabdaan lagi daripada Rasulullah Man ja'ahu al-maut wa huwa yatlubu al-ilma bainahu wa bain an darajatun wahidah siapa yang datang kepadanya kematian sedangkan dia menuntut ilmu kedudukan dia nanti di hari akhirat kedudukan dia dan juga para-para nabi hanya beza satu darjat. Barang siapa yang datang kematian pada dirinya ketika ataupun sewaktu dia sedang menuntut ilmu nanti di hari akhirat kedudukannya dan juga para-para nabi hanya satu darjat hanya satu darjat sahaja. Sidang pendengar Al-Hakim yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ilmu yang kita bakal pelajari adalah ilmu fiqh. Imam Syafi'i berkata, Al-ilmu ilman, ilmu ilmu fiqhi lil adyan, wa ilmu tibbi lil abdan. Lebih kurang, mafhumnya, Imam Syafi'i kata, ilmu ni ada dua. Yang pertama, ilmu fiqh ilmu fiqah kegunaannya untuk agama untuk betulkan agama kamu untuk betulkan syariat kamu dan yang kedua ilmu perubatan dan ilmu perubatan ini ialah untuk betulkan tubuh badan kamu al ilmu ilmani ilmu al fiqh lil adyan wa ilmu tibbi lil abdan ilmu fiqah untuk betulkan agama. Ilmu perubatan untuk betulkan tubuh badan kita dan kita mengharapkan janji yang disebutkan oleh Rasulullah bahwasanya orang yang Allah mahukan kebaikan untuk dirinya maka Allah akan bagi dia faham agama. Allah taala akan membuka ilmu faham agama, ilmu fiqah agama dalam ke dalam dirinya. Jadi kitab yang kita bakal baca adalah sambungan eh adalah sambungan kepada kitab ataupun bahagian yang telah ditinggalkan oleh almarhum Ustaz Said uh, Fadli bin Ahmad uh, Al-Yamani uh, iaitu beliau telah uh, meninggalkan kita semasa baru memulakan Kitab At-Taharah daripada kitab Sofwatuz zubat karangan ibnu ruslan dan insya-Allah kita akan meneruskan perjuangan yang ditinggalkan oleh almarhum semoga ia menjadi suatu jariah yang berterusan menjadi sadakah jariah yang berterusan untuk almarhum selagi mana ia didengar selagi mana ia dipelajari akan menghasilkan pahala yang terus mengalir yang terus mengalir sungai. Apakah sikap satu orang mukmin kepada orang yang sebelumnya? Dalam surah Al-Mumtahina, Allah Taala menyebut tentang sikap satu orang mukmin kepada orang yang datang dulu daripada dia. Kalau di kalangan sahabat ini dipanggil as-sabiqun, muhajirin, mereka ni datang dulu, susah dulu, korban dulu, Ha, payah dulu Kita datang kemudian Jadi sikap orang Yang datang kemudian ini Kepada orang yang datang dulu Mereka berjasa dulu untuk agama Mereka yang berkorban dulu untuk agama Mereka yang dulu ha, Mengasaskan kebaikan-kebaikan -kebaikan pada agama Maka doa yang kita lantunkan Doa yang kita ucapkan Yang kita harapkan Rabbana wafirlana Wali ikhwanina alladzina sabakuna biliman ولا taj'al fi qulubina ghillan lilladheena amanu rabbana haa innaka ra'ufur rahim wahai tuhan kami ampunkanlah dosa kami dan ampunkanlah dosa-dosa orang yang telah mendahului imannya daripada kami kita doakan untuk ulama-ulama kita yang terdahulu untuk guru-guru kita yang terdahulu yang telah banyak berjasa dan bersusah payah untuk untuk kita semua. Dan ini cukup sebagai mukadimah kita pada pagi yang berbahagia ini. Hmm. Saya terima kasih Ustaz Kita bakal perincikan Apa yang bakal uh, Bersama-sama kita uh, Perkongsian kita bersama Yang bagi Ustaz Sejurus lepas ini Untuk pendengar Terus setia bersama Di IKIM FM Pilihan utama Ustaz Ahmad Lufi Memang ketika ini Nyambung kembali Untuk perkongsian Saya kira untuk sahabat-sahabat Yang kiranya Ada sebarang kemuskilan Dan sebagainya Mungkin ada ruangan masa Bakal kita raikan Di penghujung segmen Sekejap saja lagi Dan juga sahabat-sahabat kita Yang tonton ketika ini Terima kasih dari Johor Bahru Daripada Sydney dan sebagainya uh, Moga apa yang kita kongsikan hari ini dapat kita manfaatkan Dan uh, saya terserahkan kepada bagi, bagi Ustaz untuk kongsi kita berikutnya Silakan Bismillahirrahmanirrahim Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Orang yang tidak menghargai manusia sebenarnya dia tidak bersyukur kepada Allah. Kalau kamu nak dapat syukur kepada Allah, kamu kena syukuri manusia. Kamu kena hargai jasa kebaikan yang orang lain telah buat kepada kamu maka sebenarnya dia adalah bidayah ataupun permulaan syukur kita kepada Allah. Tidak mungkin satu orang sampai syukur kepada Allah melainkan dia perlu mensyukuri orang yang buat baik kepada dia. Orang yang paling buat baik kepada kita orang yang ajar agama kepada kita, orang yang mengajar ilmu kepada kita, orang yang kenalkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya banyak Ha? Banyak pengorbanan yang telah dilakukan oleh alim ulama kita. Kita kita diajar oleh para guru supaya jangan melihat orang saat dia berada di puncak. Kalau kita melihat orang saat dia berada di puncak, dia dihormati, dia disalami, dia dikelilingi, maka kita terus ingin melompat, ha? melompat ke tahap tersebut. Sedangkan kita lupa dia sampai di tahap tersebut kerana mujahadah susah payah yang dia alami dan dia harungi dalam kehidupan dia maka itu merupakan satu natijah itu merupakan satu samarah buah hasil daripada kesusahan yang yang dia telah harungi jadi sedikit daripada kehidupan almarhum Ustaz Said Fadli bin Ahmad Al-Yamani sebenarnya beliau ha, sebelum sampai ke puncak banyak liku-liku kehidupan yang yang beliau telah lalui kehidupan yang disembunyikan daripada manusia yang disifatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala antara sifat orang mukmin orang menyangkanya kaya sedangkan keadaannya sebaliknya yahsabuhumul jahilu aghnia amina ta'affuf orang menyangkanya kaya sedangkan dia bukan kaya hidup dalam kesempitan hidup dalam kepayahan tetapi oleh kerana sifat ta'affuf yang tidak mahu menzahirkan keperitan hidup kepada orang lain tidak mahu meminta-minta menjaga maruah dirinya maka orang di sekeliling menganggap menganggapnya sebagai orang yang berada dalam keadaan yang keadaan yang mampu beliau memulakan pengajiannya di ha, di Penanti kemudian mendapat galakan untuk meneruskan pengajiannya kemudian uh, pondok Penanti yang diasaskan oleh anak murid kepada Tok Kenali Syekh Jalaluddin Al-Penanti anak murid kepada Tok Kenali. ali kemudian telah disambung oleh anak beliau anak kepada syekh jalaluddin penanti iaitu tuan guru saleh tuan guru saleh yang meninggal dunia di mekah sekitar tahun dalam tahun 2000 jadi beliau telah memulakan pengajiannya di sana kemudian episod belajarnya itu berterusan meneruskan pengajian di bangladesh kemudian meneruskan pengajian di pakistan dan akhir sekali beliau meneruskan pengajiannya di mana di Yaman. Episod pengajian yang yang terlalu panjang dan sebenarnya sepanjang waktu pengajian yang beliau harungi itu beliau tidak mendapat sebarang bantuan daripada pihak keluarga. Mungkin pihak keluarganya juga daripada kalangan keluarga yang tidak mampu anak belajar di luar negara. Beliau pernah menceritakan saya semasa berada di Bangladesh keinginan untuk menguasai bahasa Arab itu telah ada. Jadi tahun pertama beliau berada di Malaysia, beliau menceritakan kepada uh, kepada kami bahawasanya setiap hari saya akan saya akan sembahyang hajat dua rakaat. Lepas sembahyang hajat saya akan baca Yasin. Lepas saya baca Yasin saya akan doa ya Allah ajarkan saya bahasa Arab. Setiap hari. Bukan seminggu sekali baca Yasin, setiap hari solat Kemudian baca Yasin Selepas baca Yasin doa Ya Allah ajarkan saya bahasa Arab Ajarkan saya bahasa Arab Ajarkan saya bahasa Arab Beliau mengatakan Tak sampai satu tahun saya berada di Bangladesh Saya telah mampu untuk bertutur dalam bahasa Arab ha. Ini menunjukkan satu orang yang mempunyai kekuatan himmah, keinginan ha, Dalam ha, dalam pepatah Urdu Dia kata apa? Himmatim Uh, parsi sebenarnya himmati mardam madadi khuda himmah ataupun kekuatan keinginan yang ada dalam diri satu orang lelaki padanya tersimpan bantuan daripada Allah kalau kamu inginkan sesuatu bulatkan tekad kuatkan azam cekalkan semangat kamu akan dapat ha kamu akan dapat jadi ini antara satu contoh himmah orang yang tak kuat perasaan dia, tak kuat keinginan dia, tak mampu untuk menanggung kesusahan dalam belajar, tak mampu. Ha? Tidak disupport oleh keluarga, ha? Tidak dibantu. Bahkan beliau mengatakan semasa saya berada di Pakistan saya hanya hidup dengan dengan bantuan duit zakat. Kadang-kadang tak ada. Tak ada sesuatu yang saya boleh gunakan untuk membeli sabun untuk membasuh pakaian. Beliau menceritakan saya semasa berada di sana, saya biasanya basuh baju waktu malam. Basuh baju waktu malam. Jadi, sehingga kan musim sejuk pun basuh baju waktu malam. Bila musim sejuk kita nak basuh baju waktu malam, siapa yang biasa duduk waktu sejuk ini dia tak boleh. Kalau kita rendam baju, tangan ni boleh beku. Sehingga menyebabkan rakan-rakan dia hairan, kenapa? Kenapa kawan aku ni basuh baju musim sejuk waktu malam? tapi beliau tidak menceritakan sebabnya ha? kepada rakan-rakannya apa yang apa yang apa yang menjadi punca beliau melakukan demikian seperti mana yang beliau ceritakan sendiri bahawasanya saya ni tak ada duit untuk beli sabun ha? jadi apa yang saya buat bila waktu malam saya masuk bilik air bilik bilik mandi jadi ada ada pecahan-pecahan sabun yang kawan-kawan basuh yang tak pakai kan bersepah atas lantai jadi saya kutip saya kutip dan itulah yang saya gunakan untuk basuh baju saya Saya tak ada duit untuk Hatta membeli sabun Apatah lagi makanan ha? Apatah lagi makanan Hanya mengharap kepada kepada makanan percuma yang disediakan oleh matrasah ha, Memang di Pakistan belajarnya percuma Jadi ada makanan Tapi makanan percuma itu bukan nasi lemak Ha? Bukan nasi biryani Dia hanyalah roti Roti Pakistan Yang kuahnya adalah dal Jadi kalau sepanjang tahun tu memang tak tukar Dal, dal dan dal Dal, kacang dal tu sepanjang tahun orang Melayu tak tahan sebenarnya. Jadi pengorbanan, ha pengorbanan. Dan ha sebelum beliau ha, berangkat ke Yaman untuk menghasilkan ilmu fiqh, beliau mendapat nasihat daripada ulama. Ha beliau menyatakan hasratnya untuk pergi ke Yaman, lalu ulama itu menyatakan ha, persetujuan dan memberi galakan dan semangat ha dan ulama tersebut bernama Maulana Inamul Hasan seperti mana yang beliau kisahkan kepada ha, kepada anak-anak muridnya maka beliau lebih kurang 3 tahun berada di Yaman. Jadi gurunya menceritakan kepada kami, ha, ha, gurunya menceritakan kepada kami bahawasanya setiap hari beliau akan berjalan kaki daripada tempat tinggalnya pergi ke rumah gurunya untuk belajar. Kerana kalau pergi naik teksi beliau duit, kan? Jadi duit tak ada, jadi apa jalan yang kita buat? Kita pergi jalan kaki. Dan saya ingat daripada jarak rumah yang ditinggal Sebenarnya bila tinggal di masjid Antara jarak masjid yang ditinggal selama 3 tahun itu Dengan rumah guru tu Saya rasa ada juga lebih 2 kilo ataupun 3 kilo lebih Dan itulah rutin harian setiap hari Apatah lagi kalau musim panas Berjalan kaki untuk hadir Pengajian antaranya dengan guru Yang amat beliau kasihi dan beliau sayangi Iaitu Syekh Haidar Hasan bin Salim, Haidar bin Hasan bin Salim al-Waqidi al ar-Raymi. Ha, guru beliau sendiri menceritakan, setiap hari datang belajar untuk menuntut ilmu bersusah payah untuk menuntut ilmu dan dan antara rahsia yang terbesar yang ada pada diri beliau ialah beliau sangat mengasihi dan menyayangi gurunya. Sampai saat sebelum kematiannya Beliau masih lagi berbakti kepada gurunya Setiap bulan memberi dana Memberi wang belanja kepada guru Ada siapa-siapa yang Dia masih beri sesuatu kepada ustaz dia Ataupun guru dia Setiap bulan Wang belanja diberikan Satu jumlah yang agak besar Diberikan ha? Kerana mengingati jasa ini disebut Malam yaskurina, Salam yashkurillah Orang yang tidak menghargai orang lain Orang yang patut kita hargai Tapi apa? Yang kedua ialah guru ataupun para asatiza ataupun para ustazah yang mengajar yang mengajar kita dan sebenarnya banyak lagi kebaikan ha, banyak lagi kebaikan yang yang mungkin ramai orang tidak tahu tapi di kalangan anak-anak muridnya tahu perkara ini dan antaranya alhamdulillah Allah Ta'ala telah kurniakan juga kepada saya Untuk melanjutkan pengajian ke Yaman Ke tempat yang sama Ha, berguru dengan guru yang sama Yang merupakan guru kepada Ustaz Syed Fadli bin Ahmad Al-Yamani Itu Syekh Haidah Hassan bin Salim Al-Wakhidi Dan guru-guru yang lain Melanjutkan pengajian setelah menamatkan pengajian Di uh, Madrasah Miftahul Ulum Sri Petaling Jadi men -mel melanjutkan pengajian ke sana Dan semasa uh, kami mula-mula sampai ke Yaman Kami pergi bersama dengan beliau Lebih kurang ada enam orang Jadi beliau lah yang bawa Ha, kita turun di Sanaa kita pergi ke Hudaidah ha dan segala urusan itu diuruskan oleh beliau kerana beliau beliau begitu bersungguh-sungguh ingin supaya ada orang yang pergi belajar ke Yaman kerana beliau melihat ilmu di sana ulama di sana maka selalu diberi galakan diberi galakan ha ada ada pepatah mengatakan malam malam yu, uh, malam yu'adibuhu zaman tu'adibuhu yaman Sesiapa yang dia ni tak boleh di diadabkan Maksudnya tak boleh diislahkan dengan zaman Maknanya masa yang berlalu masih lagi belum dapat islah Maka dia akan diislahkan oleh Yaman Malam yu'adibhu zaman tu'adibhu yaman. Sesiapa yang tidak diadabkan Tidak didapat diajar adab oleh masa Maka dia ini akan diajar adab oleh Yaman Jadi di sana Bahkan beliau mencari dana untuk pelajar-pelajar yang berada di sana ha, Uang sewa rumah pun sebenarnya dibayar oleh beliau Sepanjang tahun di sana Semua uang sewa diusahakan, dicari Supaya pelajar-pelajar ini dapat belajar dengan dengan penuh tenang Dan banyak lagi ha, Setiap tahun gurunya datang ke kampung baru ha, Di sana ha, diadakan pengajian fekah sebenarnya selama sebulan Dan selama itulah dibawa pelajar-pelajar ni ustad-ustad datang berkumpul di kampung baru dan menjadi satu rutin setiap tahun 10 orang 10 orang daripada kalangan asatizah ataupun pelajar akan dibawa daripada kemboja pada bulan Ramadan dan mereka ini akan di diberi belanja, dibelikan tiket, diberikan segalanya supaya mereka duduk dalam kelas. Itu sahaja maksud dia. Ha dan inilah sebenarnya ha, kita kata inilah sebenarnya sebab Allah Taala menerima sesuatu kebaikan yang disembunyikan kebaikan yang ha, yang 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 merupakan satu kenangan dan memori dalam kehidupan dan satu perkara sebelum kita meneruskan perbincangan kita pada pagi yang berbahagia ini beliau adalah satu orang yang sangat mencintai gurunya sangat mencintai gurunya cinta yang luar biasa beliau mempunyai lebih kurang 16 orang anak ke-16 orang anak itu diberi nama oleh gurunya Ha, dan kalau ada ada kemusykilan dan masalah fiqah maka beliau akan terus telefon ke Yaman. Ha, menelpon gurunya ha, walaupun menelefon ke Yaman itu memerlukan belanja yang besar tetapi itulah hubungan yang dicipta yang diteruskan dan inilah rahsia kejayaan seorang anak murid apabila terus menyayangi, apabila terus memberi kepercayaan, apabila terus mencintai gurunya maka ilmu yang dipelajar dipelajari yang dan disampaikan terus melekat ha, melekat dalam diri manusia dan inilah sebenarnya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Terima kasih Ustaz Saya kira mengimbas kembali kepada siapa yang Mengali uh, almarhum Ustaz Fazli Al-Yamani Secara tak langsung Kita kenal secara lebih dekat Mungkin uh, tak mungkin tak, Pernah diceritakan oleh sesiapa Ustaz saya Terima kasih atas kursi yang tersebut Mungkin untuk pendengar Kita bakal kembali uh, Mereka nak kenal Tentang kitab kita Yang dijadikan sebagai Rujukan untuk pengajian kita Saban Minggu Di Tasinul Ibadah uh, Di IKIM FM ini Kita berhenti rehat seketika InsyaAllah Ustaz kita bakal kembali Bersama selepas kita rehatkan Ustaz sekejap Terima kasih untuk pendengar Setia temankan kita Jadi pastikan Tak ke mana-mana Terus setia bersama kami Menemani kita di IKIM FM ketika ini Bersama-sama dengan saya Yang bagi Ustaz sama Lutfi, Bemuharam yang setiap bersama pendengar untuk menyambung kembali pengajian kita dalam uh, sidang ilmu kita, tahsinul ibadah, eh, menyempurnakan ibadah kita. Apa pun saya kira ada juga pendengar kita yang bertanya kita tentang kitab kita ustaz, eh, mana nak dapat Ataupun mengenali uh, kitab sebelum kita mengulang kaji ataupun uh, menagih ilmu uh, uh, kita kita jadikan rujukan sama minggu nanti silakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim Safatus Zubat ini adalah sebuah kitab yang Masyur hmm. Di dalam madhab syafi'i Dan dia merupakan ilmu fiqah Yang ilmu fiqah tersebut Telah disusut dengan Menggunakan untayan syair Dan jumlah baiknya 1040 hmm. Begitu hebatnya ulama' Dia buat satu ilmu Tapi dalam bentuk syair ha, Syair ilmu akademik perkara akademik ditulis dengan bentuk syair dan sebenarnya ia merupakan satu perkara yang biasa dilakukan oleh ulama-ulama kita yang sangat hebat ha? kita ada alfiah yang yang masyhur alfiah al-imam ibnu malik jadi kitab nahu tata bahasa tapi ditulis dalam bentuk syair ada seribu bait ada kitab yang mana jumlah bait dia lima ribu bait Bukan bait itu dikarang tentang cinta Bukan Bukan tentang luahan perasaan Tentang akademik Jadi perkara akademik ini Kalau dia nak disusun dalam bentuk syair sangat susah tetapi ulama-ulama kita yang terdahulu menjadikan suatu cara untuk apa supaya pelajar ni mudah nak ingat. Kerana sesuatu perkataan bila dia disusun bersama irama dia lebih mudah nak ingat daripada tanpa ada irama. Seperti mana orang boleh ingat lagu. Lagu itu lagu Hindustan Bukan bahasa Melayu Tapi kenapa dia boleh hafal Sebenarnya irama itu Yang membantu dia menghafal dan ini pun disebut oleh pengarang kitab ini tujuan dia kata wa ba'du hadhi zubadun nazamtuha abiyatuha alfun bima qadzituha yashulu hifzuha ala al-atfal dia kata ini adalah kitab zubat aku susun aku karang dia punya untaian syairnya bilangannya ada seribu Seribu lebih Kenapa aku buat dalam bentuk macam ni Supaya Kanak-kanak mudah menghafalnya Jadi kitab ni Seribu baik Ada seribu baik syair Cuba kita tulis uh, uh, Seratus Baik syair Cuba kita hafal Dalam bahasa Melayu Tak ingat Tak ingat Mungkin lima puluh pun kita tak ingat Kitab ini Standard dia Adalah untuk kanak-kanak yazhulu lil lilatfal supaya kitab ini mudah dihafal oleh kanak-kanak hmm? dihafal oleh kanak-kanak dan guru kami menceritakan kitab zubat ini dulu di Yaman semua orang hafal perempuan hafal budak kecil hafal orang dewasa hafal dan perempuan ni sambil uli tepung sambil uh, kisah gandum baca baca Kitab Zubat ni ulang balik dia punya hafalan. Sambil membajak sawah, ah, ha, sambil me menuai padi, menuai gandum, maka mereka mengulang bacaan ni. Ah, ha, mengulang bacaan. Ah, ha, begitu sekali melekat ataupun meniti di bibir orang-orang sana. Kitab Zubat ni cair... macam kita hafal surah Al-Fatihah sedangkan jumlah baiknya ada Seribu lebih bait-bait uh, syair. Dan kitab ini ditulis oleh ulama yang bernama uh, Ahmad bin Hussein bin Hasan bin Ali bin Yusuf bin Ali bin Arsalan Ar-Ramli. Biasanya ulama ni kita panggil Ibnu Ruslan. Ha, Ruslan kan kita pun ada orang Melayu nama Ruslan. Ha, jadi mungkin merujuk kepada nama ulama ini, beliau ini dipanggil Ibnu Ruslan yang berasal daripada daripada Ramal Ramallah. Ramlah, Ramlah di Palestin. Ha, kita biasa dengar Ramlah di Palestin dan beliau berasal di sana. Dan biar bi beliau ini dikenali dengan Ibnu Ruslan. Lahir pada sekitar tahun 773 ha, ataupun 775, maknanya beliau ini ialah ulama kurun ke uh, ke-7 daripada daripada kurun Hijrah dan beliau belajar di sana. Beliau berguru dengan ramai ulama-ulama yang sangat terkenal seperti beliau belajar dengan Jalal Al-Bulqini Beliau juga belajar dengan Siraj Al-Bulqini Dan beliau adalah ulama yang telah meninggalkan begitu banyak penulisan Yang penulisannya sangat memberi manfaat kepada orang ramai Antara kitab yang hebat ha, yang beliau telah karang ialah syarah kepada Sunan Abi Daud Kitab hadis. Ha, dalam mazhab syafi'i kita ada syarah kepada Sunan Abi Daud tapi mungkin bukan dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Al ha, seperti Ad-Dur Al-Manzur yang dikarang oleh Sayyid Muhammad Aqil ha, dalam bahasa Urdu ini merupakan syarah kepada kepada kitab Sunan Abi Daud ataupun Badlul Majhud karangan Maulana Khalil Ahmad bin Ahmad Saharan Furi, iaitu kitab uh, syarah kepada Sunan Abi Daud dalam mazhab Al Imam Abi Hanifah rahimahullahu taala tapi dalam mazhab Al Imam Syafi'i sendiri kitab syarahan kepada kitab hadis tersebut adalah yang dikarang oleh Ibnu Ruslan dan seperti mana yang dinyatakan oleh uh, Sheikh Zahid Uh, Al-Kawthari Bahawasanya kitab Antara kitab syarah uh, Sunan Abi Daud yang terbaik Adalah yang dikarang Oleh Ibn Ruslan Dan jumlah syarah tersebut Dan baru sahaja dicetak 20 jilid Walaupun syarah Zubat ni Kalau kita tengok kecil je Boleh dalam poket je boleh Kan Tapi beliau ini Ha, adalah ulama yang sangat berkemahiran dan ulama yang sangat hebat yang telah meninggalkan begitu banyak legasi ilmu yang sangat sangat memberi manfaat kepada beliau dan kitab ini disusun sebenarnya ada tiga ilmu. Dalam kitab ini dia ada tiga ilmu bukan fiqh sahaja. Pertama ada ilmu tauhid telah dikupas secara sempurna oleh almarhum al-ustaz Uh, Syed uh, Fadli bin Ahmad Al-Yamani dah telah terselesai telah uh, berkaitan dengan bab akidah bab tawhid dan bahagian yang kedua ialah tentang fiqah dan bahagian di hujung daripada kitab Safwatul zubad. apa yang kita akan pelajari kita akan pelajari berkaitan dengan tasawuf jadi dalam kitab ini dia menggambungkan tiga tiga tonggak agama sebenarnya seperti main diriwayatkan dalam hadis jibril ah ha? akidah mewakili iman ah ha? akidah mewakili iman dan fiqh mewakili islam dan ha? tasawuf mewakili ihsan dalam hadis jibril bila jibril datang Jumpa Nabi SAW... Kisah panjang lebar... Dia tanya tiga perkara... Dia tanya empat perkara sebenarnya... Mal Iman... Apakah itu Iman? Nabi jawab... Apakah itu Islam? Nabi jawab... Apakah itu Ihsan? Nabi jawab... Kemudian dia tanya tentang... Tanda-tanda hari kiamat... Setelah itu Nabi tanya Sayyidina Umar... Kamu kenal ke siapa yang datang tadi? Hmm? Sahabat cerita... Orang yang datang tu pakai baju putih... Kan tapi kami tak kenal dia dan tak nampak tanda-tanda dia ni orang musafir. Kami tak tahu siapa dia. Tapi datang duduk rapat belutut, laga lutut dengan Nabi dan Nabi kata, "Itulah Jibril. Dia datang kepada kamu untuk ajar agama kepada kamu. Atakum yu'allimukum dinakum telah datang ia-ia Jibril akan kamu." Untuk mengajar ia Jibril akan kamu. Akan agama kamu. Untuk mengajar agama kamu. Jadi Nabi telah kata. Apa yang Jibril tanya itulah agama. Jadi elemennya ada tiga perkara. Ha, bahkan empat. Yang pertama apa? Yang pertama iman. Yang kedua Islam. Yang ketiga Ihsan. Dan yang keempat. Ha? Yang keempat ini disebut sebagai. Tanda-tanda uh, hari kiamat. Dan uh, Habib. Abu Bakar Al-Adni Memasukkan Mengetahui Tanda-tanda hari kiamat Sebagai salah satu Daripada rukun yang besar juga Di dalam agama ha, Yang dipanggil Fiqhul Tahawulat Terima kasih Ustaz Pengenalan untuk kitab kita Saya kira uh, Untuk pendengar yang mungkin uh, Berkesempatan Untuk dapatkan kitab Di mana-mana kedai boleh diperolehi kalau minggu depan dah boleh ada kitab lagi seronok lah kalau kita sama-sama mulakan pengajian kita minggu ni mungkin untuk pengenalan mengenali kitab uh, yang kita keudarakan mesti tak senang ibadah ketika ini dan juga seorang pemanggil kita Ustaz mungkin dapat kita raikan atau kesempatan masa yang ada ketika ini Syekh Khalid mungkin ada sedikit sebanyak uh, kemuskilan atau perkongsian untuk ditujukan kepada bagi Ustaz silakan saya nak tanya ni kitab yang kita belajar ni ada tak syarah dia dalam dalam bahasa Melayu ke dia senang kita nak lejuk yang tak banyak bahasa Arab ni jadi kitab Sofatu Zubat <coughs> ada pelbagai syarah tapi dalam bahasa Arab mm -hmm. kita ada uh, Fathur Rahman Bisharhi Zubat Ibn Ruslan karangan uh, dipanggil Syihab Ar-Ramli orang belajar Fekah Syafiq dia kenal Syihab Ar-Ramli uh, kita ada dua Jamal Al-Ramli Dan Al-Shihab Al-Ramli iaitu ayah kepada uh, Imam Ramli As-Saghir dan kita ada juga kitab Syarah Zubat yang bernama Ifadah As-Sada Al-Umad fi Syarhi Matan Zubat karangan ulama uh, Al-Murawaah daripada Yaman daripada keluarga Al-Ahdal maka kita juga ada uh, syarah kepada Zubat yang bernama Mawah uh, Mawahibus Samad dan Uh, berkenaan dengan soal ada ke dalam bahasa Melayu? Mm -mm. Ha uh, kitab. Jadi ada sebenarnya kitab Jawi. Dia merupakan uh, terjemahan kalau tak salah daripada kitab Arab tapi dia adalah kitab Jawi lama. Kalau saya tak silap pengarangnya Syekh Daud bin Abdullah al fatani yang kitab itu bernama Mawahibus Samad kitab yang sangat besar, sangat tebal. Ha, boleh kita dapati di mana-mana kedai yang menjual kitab Jawi, mm -hmm. eh, yang uh, ia merupakan syarah kepada kepada mata sebab hmm. dalam bahasa jawi lama. Hmm, saya. Hmm. Okey. Uh, dan untuk kemudahan juga mungkin mereka yang tak berkesempatan nak dapatkan kita sebagainya ikuti kita di segmen tahsin ibadah uh, untuk perkongsian ilmu. Dan hmm. alhamdulillah diberi kesempatan untuk bersama-sama dengan bagi Ustaz Ahmad Lutfi untuk minggu-minggu berikutnya. Dan saya kira uh, mungkin Ustaz dapat kongsikan sikit sebanyak lagi uh, apa sama-sama dengan pendengar kita tentang kitab kita mungkin silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ilmu Uh, ilmu tauhid ilmu fiqah dan ilmu tasawuf ini adalah ilmu yang yang lazim yang mesti dipelajari setiap orang Islam dia bukan ilmu pilihan saya saya tak suka kos agama dia agama dia tak ada kos yang saya perlu suka dan saya tak suka kalau kamu orang Islam maka kita mesti mempelajari asas perkara asas dalam setiap ilmu ini iman Islam dan Ihsan Dalam kitab ini insya Allah dikupas secara sederhana oleh pengarang Dan sudah cukup menjadi bekalan untuk kita sebagai masyarakat awam Sebagai bekalan kehidupan kita Dan kitab ini kalau dalam bidang fiqahnya merangkumi semua bahagian dalam dalam agama ha, Dibahagikan kepada empat Dipanggil rubu'ul ibadah, rubu'ul muamalah, rubu'ul munakahah dan rubu'ul jenayah dan keempat-empat bahagian ini di dibuat dengan dengan penuh sempurna. Hmm. Dan kitab ini sebenarnya jadi suatu lantunan alim ulama. Ha alim ulama sebagai kitab hafalan. Pelajar perlu menghafalnya. Supaya kerana selalu masyaih kita mengatakan apa? Al mutunuhusun. Kitab-kitab matan ni dia benteng, Dia benteng bagi pelajar. Hmm. Dia tak boleh nak hafal ensiklopedia, hmm. kan? Enciklopedia ni tak ada siapa hafal, komputer je hafal. Jadi kita ni nak hafal apa? Kita hafal matan. Dia ada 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 ratus-ratus matan dalam setiap bidang ada. Ha, jadi kitab Zubat ini memang sengaja di, dijadikan silibus dalam pengajian di pondok ada dia ha, yang masih mengengkal mengengkalkan sistem pengajian yang turath Maka kitab ini antara kitab yang dimasukkan dalam silibus pengajian sama ada uh, pengajian uh, secara rasmi atau pengajian tambahan. Tapi kitab ini adalah kitab yang begitu diberkati kecil, ha? hanya saiz poket sahaja. Tetapi ulama-ulama yang besar bila mereka nak memberi hujah kepada suatu perkara, makan dipetik. Ha, dia akan dipetik. Ha. Jadi dalam contohnya. Dalam kitab Zubat ini, perkara ini pun sebenarnya telah dihuraikan oleh almarhum al-ustaz Fadli bin Ahmad Al-Yamani. Jadi ada perkataan-perkataan yang begitu begitu menarik. Ha? Begitu menarik yang dia seperti jadi kata-kata hikmah pula. Ha. Contohnya dengan dia dengan irama fa'alimun bi ilmihi lam yamalun lam yamalan mu'azzabun min qabl 'abidil wathan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu ilmul a'maluhu mardudatun la tuqbalu ha, jadi dia dia punya irama dia kalau orang memahami bahasa Arab dia sebenarnya satu irama yang sangat cantik dan mudah dihafal wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu siapa sahaja yang melakukan sesuatu amal tanpa ilmu apa kata pengarang a'maluhu mardudatun la tuqbalu Maka amal-amalnya itu akan ditolak Dan tidak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bahkan ada satu perkataan ini yang disebut oleh Musanif Fa'alimun bi'ilmihi lam yamalan mu'adzabun min qabl abidil wathad Satu orang alim yang tidak beramal dengan ilmunya Maka dikhawatiri dia ini bakal diazab sebelum penyembah-penyembah berhala Seperti mana hadis Abu Hurairah tiga orang yang ditarik dulu masuk neraka dilemparkan secara ditarik secara bertelangkup jadi antaranya orang alim tapi tidak beramal dengan ilmu dia jadi dia apabila digubah dalam bentuk syair dia sebenarnya sangat menarik ya ha? untuk pelajar-pelajar ilmu dihafal diingati ha para guru mengatakan al ilmu fi sudur ilmu itu yang ada dalam dada kamu bukan yang ada dalam buku kalau ilmu kamu tinggal dalam buku Itu bukan ilmu kan? Kalau ilmu kamu tinggal dalam PDF Itu bukan ilmu Kalau ilmu itu tinggal dalam pen drive Itu bukan ilmu Ilmu ini Sebab itu para para guru dia suruh pelajar hafal Kamu kena hafal Kerana Kalau lah ditakdirkan kita hilang ha? uh, Elektrik tak ada Dah tak ada ilmu dah kan? Maka bagi satu orang alim Bagi satu orang pelajar maka dia kena usahakan supaya yang ada dalam buku masuk dalam fikirannya. Maka inilah inisiatif yang ulama bawa. Ini sebenarnya satu tata cara untuk uh, memikirkan apa cara lagi kita nak bagi mudah orang belajar. Mm -hmm. Jadi antaranya alternatifnya buat dalam bentuk syair. Ha. Ada sebelum saya seminit ni ada satu kitab yang dikarang oleh ulama Yaman Ibnu Mukri, kitab yang sangat hebat dalam bentuk syair juga. Kitab ini orang yang IQ dia saya tak uh, mungkin markah yang sangat tinggi yang boleh buat kitab yang macam ni uh, nama kita uh, Unwan Asyraf Al wafi dan kitab tersebut dikarang dalam dalam syair itu ada lima lima ilmu ada lima ilmu ada ilmu nahu ada ilmu arud ilmu qawafi ilmu sirah ilmu fiqh ada lima ilmu tapi uniknya kitab ni dia dia menulis dia macam silang kata maknanya kalau kita baca... Daripada kanan ke kiri... Mm. Dia akan jadi satu ilmu. Kalau kita ambil huruf pertama... Kita samtun, cantun, cantum... Dia akan jadi ilmu yang lain. Mm -hmm. Kalau kita ambil huruf... Uh, perkataan... bukan uh, Perkataan nombor empat misalnya... Kita susun empat ke bawah... Mm -hmm. Dia akan jadi ilmu lain pula. Kita ambil huruf yang paling hujung... Susun-susun dia jadi ilmu lain. Tapi kalau kita tak tahu sebenarnya... Dia ada campur lima ilmu... Kita baca... Secara... Secara biasa dia hmm. satu ilmu. Tapi ambil huruf ni... Susun huruf tu ke bawah dia ilmu yang lain. Hmm. Kalau kita buat teka silang kata... Kita hanya mampu buat... Mampu fikirkan untuk susun perkataan Betul. je. Hmm. Ini ilmu. Ilmu faikah. Ilmu sejarah. Ilmu syair. Arut dia panggil. Hmm. Ilmu kawafi. Dan juga ilmu... Uh, ilmu kawafi dan juga... Ilmu nahu Maka sebenarnya... Ha, inilah contoh bagaimana gemilangnya ulama kita yang hebat IQ yang tinggi dan inilah antara legasi yang mereka tinggalkan untuk kita buat manfaat kita uh, menjalani kehidupan ini semoga uh, pembacaan kitab kita ini sedikit sebanyak membantu kita dalam menghuraikan kekhususan dalam kehidupan kita berkaitan dengan Fika, insya insyaAllah ya, Terima kasih Ustaz Minggu depan Dah mula kelas kita <laughs> InsyaAllah Untuk konsen berbanding bagi Ustaz Terima kasih Sudi luangkan masa bersama kita Di IKIM FM InsyaAllah kembali ke udara Minggu depan Dipastikan temu janji anda Bersama kami di IKIM FM InsyaAllah jumpa lagi Ustaz Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh.